Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mukhtar. Kebetulannya, orang Melayu telah menjadi tamak. Bukan semua orang Melayu, tetapi golongan elit Melayu yang ada kabel ke atas, iaitu kroni ahli politik, yang telah menjadi amat tamak. Sistem apartheid wujud di Malaysia dan rampasan equity business tidak menggalakkan keadilan dalam bidang bisnes. Ketika membentangkan rancangan Malaysia ke-12 pada bulan lepas, Ismail Sabri Yaakob berkata yang ia tidak puas hati pemilikan equity korporat oleh peniaga Bumi Putra hanya 17% saja berbanding pemilikan equity korporat bukan Bumi Putra yang memiliki 25%. Sementara itu, 45% dipegang oleh peniaga orang asing. Ia berkata yang kerajaan telah merancang untuk meningkatkan pegangan equity Bumi Putra di mana 51% pegangan equity akan diambil dari syarikat tempatan seperti perniagaan penghantaran barang iaitu freight business. Ramai ahli politik dan ahli peniaga berpendapat yang tindakan ini tidak adil. Senarai rompakan siang hari iaitu daylight robbery sudah lama wujud di negara ini. Ia telah berlaku dalam bidang penggilingan padi sehingga pengangkutan ke sistem kewangan dalam bank. Kerajaan memaksa peniaga bukan Melayu memberi peniaga Melayu sebahagian besar, iaitu 51% daripada hasil titik peluh mereka dan beri pada peniaga Melayu yang selama itu tidak membuat sebarang kerja membina syarikat itu. Jadi, mana keadilannya? Sejak bila Islam menggalakkan rampasan semacam ini? Tindakan ini wujud kerana orang Melayu mempunyai kuasa politik untuk melakukannya. Ternampak sangat yang orang Melayu perangai macam Samsing. Merebut kekayaan orang lain. Merampas nama baik peniaga yang telah berusaha membangunkan syarikat mereka. Bayangkan ini ya. Peniaga bukan Melayu mengeluarkan keringat mental dan fizikal bertahun-tahun, mungkin juga berdekad lamanya. Mereka mempertaruhkan simpanan mereka. Mereka berhidup dengan jimat, dengan teliti mereka belanja wang supaya perniagaan mereka akan jadi maju. Setelah bertahun-tahun berpeluh usaha, barulah mereka menikmati hasil dari kegiatan mereka. Tetapi, orang Melayu dengan kebenaran kerajaan dapat merebut kemajuan peniaga bukan Bumi Putra. Kesemua ini adalah diskriminasi terhadap rakyat Malaysia yang tidak dilahirkan sebagai orang Melayu dan Islam. Kontroversi semacam ini tidak digalakkan dalam agama Islam. Jadi, bila agaknya orang Melayu boleh berdikari tanpa mengharapkan tongkat? Kalau bangsa lain boleh berjaya, kenapa tidak orang Melayu? Peniaga bukan Melayu tidak menentang dasar meningkatkan equity korporat pelabur Bumi Putra. Mereka juga ingin peniaga Bumi Putra turut serta. Tetapi mereka ingin tahu bagaimana peniaga boleh melabur. Adakah kerajaan akan memberi mereka wang atau grant supaya mereka boleh melabur? Sekiranya equity Bumi Putra 51% digunakan semula secara keseluruhan, ia akan mempengaruhi kira-kira 100 syarikat yang perlu mencari pelabur Bumi Putra. Kontroversi baru-baru ini semacam peladang kebun durian Musang King diraup. Dalam kes itu, penanam pokok durian marah kerana pokok durian yang ditanam beberapa dekad dulu telah ditebang. Tetapi,
syarikat pengangkutan iaitu freight company memerlukan masa yang agak lama dan juga memerlukan kos yang lebih tinggi untuk ditubuh sebelum ia boleh maju. Jika tindakan merampas equity diteruskan, ramai peniaga bukan Melayu akan ikut contoh tokoh industri iaitu Robert Kwok yang telah membawa perniagaannya keluar negara. Peniaga bukan Melayu akan bawa wang pelaburan dan kepakaran mereka ke tempat yang lain. Macam mana hendak peniaga di negara di mana anda membayar cukai dan membangunkan perniagaan tetapi orang lain yang tidak berusaha dan yang tidak kena mengena dengan penubuhan dan pembangunan syarikat yang menikmatikan hasil syarikat itu? Pada pendapat saya, orang Melayu yang biasa tidak mendapat faedah daripada rompakan siang ini. Hanya orang Melayu elit yang nampak sangat ya, makin lama mereka makin tamak. Walaupun peraturan pemilikan 51% diberi pada peniaga Melayu telah ditangguhkan sehingga Disember tahun depan iaitu 2022, kebetulannya kerajaan hanya menunggu masa yang lebih sesuai untuk melaksanakannya. Soalan saya yang terakhir, mengapa ambil equity dari pelabur bukan Melayu tetapi pelabur asing tidak perlu serahkan equity mereka? Kalau kerajaan hendak tingkatkan hak bumiputera, mereka patut kurangkan hak equity orang asing dan berikannya kepada kaum bumiputera. Pemimpin Melayu dan kerajaan kita selalu bercakap tentang maruah Melayu. Tetapi mereka lah yang telah memalukan rakyat Malaysia dan melakukan perkara yang menjatuhkan maruah orang Melayu. Apa yang nak dibanggakan apabila orang Melayu elit mencuri hasil pekerjaan orang lain, terutama dari peniaga bukan Melayu? Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.